Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, salam sejahtera dan uh, selamat malam uh, untuk 30 hari bulan Januari bagi sesi 9 malam Karasi TV. Hari ini adalah hari uh, tribute. Uh, siang tadi kita buat uh, tribute untuk uh, tuan guru uh, Datuk Dr Harun Din Al Hafiz. Uh, saya tribute dan susun semula kerana tribute yang pertama dulu uh, ada persisian tahun yang uh, kena dikemaskan. Terima kasih kepada kira-kira 600 lebih orang bersama dengan sesi petang tadi untuk atribut mengenang Harun Din dan macam mana poster yang saudara naik malam kita akan atribut kepada seniman Lolok yang kembali ke rahmatullah pada 30 hb bulan Januari tahun 2008 ini adalah tahun yang ke-13 kita kehilangan seorang penulis, seorang seniman, seorang penulis skrip filem Uh, seorang individu yang unik, kawan kepada ramai orang Saya bukanlah uh, kawan rapat yang rapat Tapi saya mengenali beliau uh, Saya mengenali beliau dan uh, Ketika sebelum uh, beliau kembali ke Ramatullah pada 30 hari bulan Januari uh, Interview beliau yang terakhir dengan Harian Metro adalah pada 27 hari bulan uh, Januari tahun 2008 Yang disiarkan kemudiannya pada 3 atau 4 bulan Februari itu keratan akhbar itu beliau menyebut bahawa antara gurunya adalah saya dan Zain Kasturi. Saya tak pernah bangga tuan-tuan. Saya rasa sangat terharu kerana ketika bulan Januari tahun 2008 kami tidaklah akrab uh, bertemu uh, seperti sepanjang tahun 87 hingga 1995 tu. Uh, dan dia menulis hampir 500 buah lagu Secara tepatnya lebih 470 buah lirik Tapi saya rasa ada lebih 500 Kerana pada awalnya tu mungkin uh, beliau jual secara lamsam ke sana sini so secara biografi lolok menulis 500 buah lirik maknanya kita akan cerita je bahagian, bahagian yang saya kenal beliau yang mungkin saudara tak akan jumpa dalam Google dan juga dalam mana-mana biografi atau mana-mana artikel anekdot yang ditulis mengenai beliau saya menulis banyak untuk beliau esok saya akan menulis tapi tak banyak perubahan daripada artikel yang dulu untuk mengenang beliau saja di Malaysia Insight dan saya akan muat naik pada hari Senin di garasi apa pun Pak, saya ucapkan terima kasih pada mereka yang petang tadi. Uh, pesta sakan tuan-tuan petang tadi uh, 60 uh, lock sampai sold out kami tak dapat nak ngukur lagi baju baju apa ni Hawaii ni. Uh, jadi yang combo habis uh, dan tak ada untuk orang malam lagi. Malam ni ada item. Uh, menghormati Mohon orang malam malam ni anda akan mendapat item uh, apa ni Hawaii uh, Made in Hawaii uh, Rinse pun uh, Branded-branded Yang kami ambil Sebagai item Dan saya akan lepas Dengan harga mampu milik je Untuk mereka yang benar-benar Nak collect A grade Dari gundi ni Ada tak sampai 30 line pun uh, Tapi Ada beberapa Yang saudara akan dapat uh, Dalam bentuk penuh uh, Cuma tak ada Kain nenas uh, Bentuk penuh tu Maksudnya Lengkap dengan brandnya Lengkap dengan Made in Hawaii uh, Lengkap dengan Cotton Dengan design uh, Dengan jenama dan look and feel purely Hawaii termasuk butang uh, butang uh, tempurung tetapi anda tidak akan mendapat satu pun edisi kain nanas kerana tak ada dalam gundi ni kain nanas uh, saya juga ingin berkongsi sedikit je. hari ini kita memecahkan lagi rekod uh, angka jangkitan yang tertinggi dengan 5.7 ribu lebih uh, jangkitan uh, tetapi angka kepulihan berada dalam paras yang uh, menarik iaitu 3.8 ribu orang bagi mereka yang panik uh, saya jelaskan uh, bahawa angka hari ini adalah tinggi kerana backlog backlog bermaksud mereka yang diswap 10 hari yang lalu Kiraannya baru selesai pada hari ini jadi bukanlah swap semata-mata dalam tempoh 24 jam swap ni adalah jumlah yang telah dihitung daripada swap tertunggak ataupun dipanggil backlog sejak 10 hari lalu iaitu pada 20 hari bulan ketika PKP bermula awal dulu tu minggu kedua PKP nah bermaksud jangan terlalu panik kerana secara keseluruhannya Peningkatan jumlah berlaku di seluruh dunia, Indonesia mencatatkan 16,000 lebih kes hari ini dan mencapai 1,022,000 kes Indonesia mencatatkan kematian 29,722 Manakala kita berada dalam paras 720 lebih dunia Telah pun mencapai angka jangkitan 102 juta orang Dengan kematian 2.28 juta orang seluruh dunia hampir mengalami ledakan jangkitan bagi negara-negara yang telah mempunyai track record jangkitan masih lagi tak ada satu pun negara yang kembali kepada button kuning semua berada dalam button hijau dan button merah iaitu kekal tinggi dan kekal drastik uh, Filipina masih Indonesia telah menyertai negara jangkitan 1 juta uh, Filipina berada pada paras 550 ribu kes Berarti ASEAN juga terdedah pada angka jangkitan yang tinggi Untuk kali ini Amerika kekal dengan 26 juta Iaitu mewakili hampir seperempat daripada total jangkitan global Kadar kepulihan di Malaysia adalah 77% pulih Iaitu lebih tinggi 4% daripada kadar kepulihan dunia Yang berada pada 73% Tapi kadar kepulihan di Indonesia sangat tinggi 83% Indonesia walaupun jangkitannya tinggi 1 juta 1 juta 22 ribu orang tapi mereka punya kadar kepulihan yang tinggi iaitu 800 ribu orang lebih pulih walaupun angka kematiannya juga tinggi iaitu 22 ribu uh, 29,722 29 ,722 kes itu data saja saya tak nak panjang ni pasal COVID uh, saudara boleh baca dengan uh, banyak saya tunggu nombor daripada admin untuk berkongsi dengan saudara uh, Lolok yang saya kenal uh, the sweet side of Lolok uh, sudut manis tentang uh, Lolok Uh, bagaimana uh, persahabatan yang uh, berlaku secara kebetulan, uh, tentang uh, bagaimana dia yang suka diganti kerana upayaannya bertekak dalam skill ilmu yang tinggi. Uh, siapa saja yang berbual dengan dia tahu uh, bahawa anda tak akan boleh berbual dengan dia hanya dengan secawan teh. Uh, anda tak boleh berbual dengan dia di kedai kopi yang terbuka. Anda memerlukan waktu yang panjang apabila berbual dengan dia, terutama apabila bertekak dan berdebat tentang isu-isu yang uh, agree to uh, disagree. Minat-minat beliau saya letak dua buku ni. kerana ini antara buku yang mengenangkan saya pada beliau selain daripada Resurrection uh, karya Leo Tolstoy dan The Swan karya Maxim Gorky. Inilah buku-buku yang kami buatkan pada tahun 1987 sampai 1962 Ketika sama-sama menjadi ulat buku, tapi dia bapa bagi segala ulat buku. Saya adalah anak buku. Uh, Cita-citanya untuk menjadi penulis, uh, tapi dia tidak menulis novel dan dia menulis lirik dan menulis dua buah filem, iaitu uh, Merah dan filem uh, Aduh uh, Saleha. Dan ramai orang tak tahu bahawa beliau antara syarikat pertama yang membuat alih suara bagi drama-drama uh, Spanyol uh, dan drama-drama Latin Amerika yang datang ditayangkan di Astro, syarikat beliau yang melakukannya. Uh, beliau cuba dalam pelbagai benda, tuan -tuan, uh, dengan satu falsafah yang selalu kawan-kawan rapat akan tahu. Uh, aku ingin buktikan budak bekas keluar jail boleh melakukan apa saja selagi dia mahu berjaya. Itu tagline yang saudara cari dan saudara akan jumpa. Tagline tuan anda boleh jumpa juga dalam artikel kenang-kenangan Belasungkawa yang ditulis oleh Irwan yang pernah bekerja dengan beliau kerana Irwan juga mendengar perkataan tersebut aku ingin membuktikan seorang bekas banduan boleh mencapai apa saja kejayaan yang dimahukannya itu yang menjadi motivasi kuat kepada Lolok walaupun beliau memulakan kerjaya seninya pada usia awal 30-an tidak semudah orang lain dia memulakannya agak lewat Okey kita ada nombor berapa sangat Ah uh, 782 saya tunggu sikit lagi uh, untuk berkonsin mengenai Rosi Khamis uh, Yang pertama kita baca dulu al-Fatihah kepada semua orang uh, kepada Lolok, kepada Prof Dr Harun Din kepada Sheikh uh, Ali Jaber ibu bapa kita kalau ada yang dah meninggal saudara mara uh, nenek moyang sahabat handai uh, mereka yang mati dalam Covid-19 uh, mereka yang mati dalam kemeranaan orang Islam di seluruh dunia yang meninggalkan dan mempertahankan uh, uh, iman dan mempertahankan uh, jihad agama kita sedekahkan Al-Fatihah untuk mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Tolok atau Rosli Kameh nanti. yang meninggal pada Januari 2006. tahun ni dah eh, 2008. Tahun ni dah 13 tahun. Saya mengenali beliau pada tahun 87 tetapi akrab sekitar tahun 88. Saya boleh ingat lagi adalah kami banyak kali berbual secara berkumpulan di Central Market. Tapi pertama kali kami bertemu dan berdebat hingga pukul 4 pagi, 5 pagi itu adalah di rumah pengarah filem Nasir Jani yang mengarahkan kembara seniman jalanan. Ketika Nasir baru membeli rumah di Danau Kota, ketika Danau Kota masih lagi tempat jin bertendang tuan-tuan. Pada tahun 87-88 Housing estate Tanah Kota baru dibuka Dan Nasir Jani beli di sana Ketika saya terpaksa naik bas di Sipak Kerana saya tinggal bersama Nasir Jani Sepanjang penggambaran drama Jadi satu malam Lolok dan uh, Bob Lokman datang uh, Tapi Bob Lokman balik awal Dan tinggal Lolok Jika Lolok tak puas hati sangat tu Dan kami berdebat uh, Mengenai uh, peranan puisi dan peranan lirik Uh, waktu tu saya pun tak menulis puisi sangat tuan tuan Berapa-berapa kerat biji puisi je saya tulis. Uh, Lolok pun uh, baru uh, menulis uh, lagu lirik lagu tapi dua orang uh, orang baru ni tuan-tuan biasanya kesombongan dan juga keangkuhannya tinggi tapi itu adalah memori yang kemudiannya kekalan uh, begitu panjang kerana setiap kudengalah saya faham dia kata setiap kali dia bertekak dengan suara yang tinggi uh, berarti dia bukan marah tuan-tuan dia mencuri ilmu macam tu. Cara dia mencuri ilmu Jadi saya pun berdagang dengan dia Butter trade uh, Ikut trade dia uh, Tapi saya akan pastikan dia buka dan dia cakap juga Barang yang dia ada supaya kami mendapat butter trade yang adil Kerana lolok uh, dibesarkan dengan tradisi uh, goti Dan tradisi Ian uh, Paul Sutt dan Albert Camus Dia datang daripada sastra kiri Eropah Yang mewakili apa yang disebut sebagai The angry young man Ataupun dadaism Aliran di mana lahirnya penulis-penulis barat Yang kecewa dengan Perang Dunia Kedua Uh, manakala saya datang daripada tradisi sastra Indonesia dan sastra uh, Rusia yang diterjemah kerana saya banyak membaca karya-karya terjemahan uh, sastra Rusia di Indonesia dan sastra Indonesia sendiri. Uh, beliau adalah anak muda Singapura yang uh, sangat mahir berbahasa Inggeris. Uh, ketika dia sampai tu, vocab bahasa Malaysia dia sangat terbatas sehingga dia membeli begitu banyak kamus. Dan membaca kamuslah menyebabkan saudara menemu lirik-lirik perkataan yang pelik-pelik. Kerana dia beliau dipengaruhi oleh pandangan Zain Kasturi Waktu tu kami minum bertiga kami Minum kopi dan Zain bagi tahu kepada dia Kata puisi-puisi Zain dipandu oleh banyak kamus Jadi kata Zain kalau nak mencipta kelainan Vokab adalah perkara yang penting Iaitu pembendaraan kata ataupun kosa kata Menjadikan dia juga membeli kamus Saya masih ingat tu Koleksi kamus Dewan Bahasa edisi yang kelima saya rasa Ketika perkataan Melayu masih lagi sekitar 800 ribu perkataan. Itu kamus yang pertama uh, lolok beli. Kalau beli sekarang perkataan Melayu dah hampir 2 juta uh, perkataan. Jadi lolok beli. Dan dia membaca banyak kamus. Uh, dan setiap kali kami bertekak tuan-tuan adalah uh, kerana dia ada satu skill. Uh, dia akan memperlekehkan barang atau pengetahuan yang kita ada. Supaya kita menceritakan kelebihan benda yang kita baca dan selepasnya tuan-tuan kita akan tahu kerana uh, pada minggu berikutnya pula kalau dia ada duit dia akan datang dan dia kata jom kita pergi cari buku yang kau kata tu. Jadi antara yang kami pergi cari tu tuan-tuan adalah uh, Gitan Jali uh, karya Rabindranath Tagore. Uh, kerana saya menganggap kata puisi-puisi uh, ya -puisi, uh, Tagore lebih baik daripada Edgar Allan Poe. Aa, kerana dia dipengaruhi oleh Edgar Allan Poe Saya kata kamu harus membaca Tagore Kerana Tagore mempunyai uh, keindahan yang luar biasa Ini belum lagi balik kepada zaman Saya pergi kepada Asia Akuldi Dan dia pergi pada Jalaluddin Rumi Aa, Ini awal, tuan -tuan. zaman larut uh, tuan-tuan Zaman tahun 87-88 tu Ketika anak-anak muda Melayu uh, Ramai di antara kawan-kawan kami Etis pada waktu tu Aa, Saya tak mahu cerita siapalah Aa, Majoriti kawan-kawan yang kami campur di bawah uh, Gerakan uh, sosialis kerana kami semua adalah pro-sosialis Pada waktu tu Ramai kawan-kawan kami adalah etis walaupun tidak mengisytiharkannya Tetapi menolak Kauju dan Tuhan Dan saya masih ingat kata buku pertama kami pergi cari adalah Tagore Gitanjali Waktu itu Gitanjali baru saja diterjemahkan Dan nak mendapatkannya dalam stok baru agak susah Walaupun baru kerana tak banyak publish Gitanjali ini Jadi saya bawa dia pergi satu tempat untuk membelinya Kerana saya pernah melihat kita jali dalam terbitan edisi Indonesia. Saya kata kalau edisi bahasa Malaysia mungkin susah nak ditemui. Jadi kami beli waktu tu saudara di jalan majid India yang mengadap uh, jalan belakang saudara. Uh, majid, jalan majid India bukan yang mengadap ke depan, yang mengadap ke belakang. Jadi lorong-lorong tangga belakang tu dulunya dimiliki oleh peniaga-peniaga buku India yang berniaga di atas ada uh, celah-celah tangga aja. Jadi kita kena naik sepanjang tangga tu dan cari buku-buku eh. Boleh berjalan macam tu. Cukup-cukup untuk lepas kaki je ke kanan dan timunan. timunan buku dan kita boleh beli dengan harga RM2, RM3 je buku. Dan kami dapat sebuah terjemahan Gitan Jali dan dia datang kepada saya berikutnya. Dia kata, Okey kalau Gitan Jali ni bagus, dia kata aku okey lah. Tapi saya tahu dia sangat impressed. Kerana bila dia membaca Gitan Jali tu, dia sangat impressed. Maksudnya dia menganggap bahawa kehalusan puisi-puisi sufi daripada dunia Asia walaupun kita jadi sebenarnya ditulis oleh seorang penyair Hindu tuan-tuan jangan salah faham bila saya sebut sufi ya kerohanian ni jauh lebih baik menyebab mula dan dia mula melihat puisi-puisi yang dia baca dari barat karya-karya Albert Camus Yun Posat ataupun dia membaca apa ni Goti daripada barat yang disokong oleh gerakan dadaism ataupun dipanggil sebagai existentialism ni Tidaklah sehebat membaca karya-karya yang halus. Saya ingat dia, saya memberikan dia sebuah novel Tegak Lurus Dengan Langit, karya Iwan Simatupang seorang Seorang cerpenis Indonesia yang sangat rebel, yang sangat saya minatlah. Saya kongsi dengan dia, saya kata ambil dan baca. Ini 10 cerpen dia saya baca dia tak begitu impress uh, pada cerita-cerita mengenai aku berjalan-jalan di jalan dan aku bosan dan balik ke rumah aku memilih tali leher menggantung akannya uh, di kipas dan konjuk dan aku mati. Itu uh, tu cerpen-cerpen uh, uh, Iwan Simatupang intro-intro cerpen Iwan Simatupang. Tapi satu masa apabila Zain uh, Kasturi memperkenalkan kepada dia Ronggeng Dukuh Paruk. Uh, saya lupa nama penulis dia. Uh, saya dapat tahulah dia baca-baca tu dia sangat seronok. Uh, dia uh, saya dia, dia begitu impress dengan sastra Jawa. Eh. Jadi dia Seronok dan dia datang kepada saya dia kata jom kita akan mula cari buku-buku sastra Indonesia. A, Lolok kalau datang jumpa tu dia kena naik bas jauh. Satu beban besar adalah dia akan sampai tepat dalam pukul 3 kerana dia terpaksa habiskan kerja di studio Menasir tu dia sampai pukul 3 dalam pukul 4. Kedai-kedai buku di dalam majlis ini akan ditutup sebelum maghrib kerana mereka berniaga di lorong-lorong tepi tangga je kan. A, apa orang-orang India yang menjual buku murah ni. Buku-buku terpakai. Ini kami akan bekerja jalan kaki tuan-tuan sebab untuk naik teksi tak mungkin mampu kalau dan waktu tu semua orang akan fikir kalau naik teksi duduk je kena bayar RM50 teksi berjalan je RM2 dah harga sebuah buku jadi kita akan memilih jalan kaki daripada pasar seni tu cross ke jalan Majid Jamik mengikut sungai ke pertemuan dua sungai kelang tu ikut jalan Majid Jamik, masuk lagi ke jalan Majid india dan kita akan sampai di Majid india dan naik celah tangga demi celah tangga untuk mencari buku dan saya ingat antara buku yang dia suka kerana dia dapat membelinya sendiri di bawah nama buku Indonesia iaitu bila dia memiliki sebuah kumpulan puisi kriket-kriket tajam karya Anwar. Setiap kali kalau kami minum kopi tuan-tuan kerana kami jarang bertemu pada hari minggu Sabtu dan Ahad dia jarang sangat datang dia akan datang pada weekdays sebab weekdays kedai kopi Hamid tu tak penuh. Kami ada beberapa rakam bual Antaranya adalah Uh, editor majalah Roket DAP sekarang ni saudara uh, Zahidi uh, pada berbual dan uh, Zahidi adalah master dalam muzik rock tidak ada sejarah, tak ada satu lagu tak ada band rock, tak ada sejarah hipis, tak ada band-band yang muncul pada tahun 60-an, 70-an uh, yang terkeluar daripada radar uh, kawan kami ni jadi kami akan berbual dan bercerita Uh, dan waktu itulah saya tahu tuan-tuan uh, Suara dia boleh menyebabkan Satu kedai kopi pandang kita uh, Bila dia cuba mempertahankan uh, sesuatu uh, Saya mengajak dia Saya menganggap dia seorang yang ada uh, Hyper uh, Dia hyper itu agresif uh, Dan dia ada minor autism Saya Betul saya anggap dia ada minor autism Di mana dia hidup dalam kokun fikir dia Yang sangat uh, ekstrim terhadap apa yang dia percaya uh, Dia bukanlah autism Autism uh, in any method tu Dia ada minor autism jadi setiap kali kalau kita berdebat dengan dia tuan-tuan, tapi tuan-tuan tak boleh kalahkan dia kerana lolok bukan orang yang mencuba pendapat. Ha, dia adalah orang yang mempertahankan pendapat. Berarti kalau kita cerita satu benda baru, ha, dia tak akan melawan. Cuma dia akan gali. Dia akan cabar pendapat tu. Ha, itu satu bagus yang saya belajar daripada dia. Ha, jangan pergi berdebat pada perkara yang anda tak tahu. Tetapi debatlah supaya orang tahu tu menceritakan segala pengetahuannya pada saudara. Ha, itu teknik mengumpan apabila kita berjumpa dengan orang yang lebih tahu tentang kita tentang satu ilmu. Jangan berdebat dengan tujuan menyanggah pengetahuan orang. Tapi debatlah dengan mengumpan untuk dia tak menyimpan apa pun sekalipun dalam lipatan tangan bajunya. Ha, berarti dapat habis tu dia korek. Ha, jadi banyak orang tuan-tuan uh, uh, yang berkawan dengan dia mengakui uh, bahawa kalau pergi Kena kopi dengan dia sikit sesaan lah tuan-tuan. Ha, sebab orang akan tengok kita. Ha. Sebab dia bercakap kan kuat kan. Macam hapek macam Cina dengan muka dia dengan spek dia tu kan. Zaman-zaman ha, dia bersubang-subang tu. Ha, tapi dia ada satu benda. Apabila dia jatuh hati pada seorang gadis penjual jeans uh, di Central Market -tuan. kan. Dia tak berani. Ha, dia tak berani approach lah. Ha, kita akan tahu dia datang awal. Lah. Ha, kenapa sekarang kau, pukul 2 kau dah datang CM? Uh, dah pukul 2 engkau datang uh, center market uh, rupanya ada orang Daim macam tulah bila tu saya tahu tapi untuk berbuat dengan dia hal-hal yang bukan ilmu dia seorang tak bercerita tuan nah. satu bagusnya lolok ni uh, tiada tentang kisah diri dia yang peribadi dia cerita pada orang dia tak pernah cerita tentang peribadi segala benda larang dan segala benda gelap dia tak akan cerita pada orang yang kedua dia tak gemar mengumpat tuan-tuan uh, kita ada satu dua kawan yang bermasalah yang apabila datang uh, kalau lolok tak selesa dengan dia sama ada kawan tu nak isap dadah dengan gian ke ataupun kawan tu memang kaki ganja ke apa kaki minum ke apa eh dan dia akan lolok tahu dia duduk akan mengganggu saya boleh tengok nanti dia bagi RM20 uh, RM30 uh, berarti uh, dia mempunyai pandangan yang baik kepada semua kawan dan bila kawan tu bangun dia akan stop kita daripada mengumpat uh, itu aku dengan dia uh, tak payah. maksudnya kita akan tegur lah buat apa kau bagi saya ada satu kawan lah dah meninggal dah arwah mati overdose dekat lorong katak uh, KL tu Siapa tahu lorong katak yang terkenal nasi kandar tahun 80-an tu kami ada kawan mati overdose gitu. Dia tak benar tuan-tuan. Dia sangat pantang menghina kawan-kawan dia walaupun kawan-kawan dia adalah penagih dadah. Kawan saya jugalah. Tapi kita taman-taman tu mana tahu jaga adab ni kan. Kawan tak betul -tul. dia. Dia sangat pantang tuan-tuan. Jadi berarti satu yang saya pelajar daripada dia tentang perkara yang baik adalah kalau anda memilih untuk berkawan dengan seseorang, pertahankan kawan tu walaupun dia buruk. Kerana anda telah memilih untuk berkawan dengan dia Ataupun ambil jalan lain putuskan persahabatan Tapi kalau anda memilih dia bersahabat Kalau tak dapat mempertahankan dia jangan mengumpat dia Sepanjang saya kawan dengan dia tu ada kita ada kawan seorang lagi hidup sampai sekarang ni dia sekarang dengan Imnasi ah, lolok bawa dia kepada Imnasi dan orang tu kekal bekerja dengan Imnasi sekarang saya tak boleh sebut nama uh, lolok satu-satunya kawan yang memang menerima kawan ni walaupun kami panggil dia ni problematik Uh, tapi lolok sabar dengan dia Dan last kali ketika orang ni terpulau dah tak ada apa Lolok bawa dia uh, Nasihat dia slowkan umur dan meningkat uh, Kerja elok-elok. Dan saya terkejutlah kerana kawan saya ni dah kekal dengan M. Nasir Lebih daripada 15 tahun uh, Walaupun hidup dia tumbang ambing lama Loloknya yang dapat uh, didik dia Ubah dia, bimbing dia Hingga kawan saya sekarang ni bekerja dengan M. Nasir Dan kekal sampai sekarang satu lagi benda yang saya suka tentang Lolok adalah kecintaan dia kepada ilmu tu. Waktu dia belajar di Singapura, dia daripada Nanyang ni. Dia tak faham tentang tek klasik. Waktunya bila dia datang, dia berbual dengan saya, dengan Zain Kasturi. Pertama kalilah dia akan mendengar Tufat Nafis, Raja Ali Haji. Dia akan tanya, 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 dia akan cari. Lepas tu tuan-tuan, jadi, jadi tension kita pada minggu depan, dia akan minta cari buku tu. Ya, yang kita semang dengan dengan ini, ini, buku tu. Jadi nak pergi cari buku-buku Tufat Nafis ni tuan-tuan. Buku sejarah Melayu boleh dapat dengan senang. Hikayat hantu boleh dapat dengan senang. Tapi buku-buku Tufat ni sangat susah nak dicari. Pasal Tufat ni bukan di print banyak. Ha, jadi dia nak Tufat Nafis ni juga. Ha, tapi saya kata mana nak cari. Kita kena turun pergi cari di Indonesia lah. Pasal Tufat Nafis ni, ha, apa ni walaupun ditulis dalam alam Melayu. Tapi kini Riau adalah sebahagian daripada Indonesia. Dan kadang-kadang Raja Haji jatuh di bawah kerja. Oh dia mengamuk. Dia nak juga nak juga saya tak tahu macam mana dia dapatkan buku tulah kerana dia nak baca juga Tufat uh, An-Nafis apabila kita bercerita bahawa tidak lengkap Melayu kalau tidak membaca tiga karya besar iaitu sejarah Melayu, Karya Antuah dan Tufat An-Nafis. Itu kemahuan dia yang luar biasa kepada ilmu dan kemudian penguasaan saya masih ingat tentang saya masa saya kenal dia vocab dia dalam BM sangat terbatas dan dia berfikir dalam Inggeris. Jadi kadang-kadang bila dia cakap fumble dia banyak-banyak tu banyak sebab dia nak mencapai perkataan bahasa Melayu. Dalam teknik dia berfikir dalam bahasa Inggeris pada tahun 87, 88, 89 tu dia masih lagi seorang yang berfikir dalam bahasa Inggeris. Kemudian cuba bercakap dalam bahasa Malaysia. Tapi pada tahun 90 lebih tu Tuan-Tuan dia dah berjaya. Kerana dia banyak membaca buku-buku Melayu, dia boleh berfikir dalam bahasa Malaysia. Dan dia dah mula perkataan, wah Lestari ni kau hari ni. Dia dah mula dan itu tubuhnya kumpulan Lestari, kawan baik dia tu. Uh, kemudian... Uh, kita rasa terkejut kan ya, kerana dia premiumkan bahasa-bahasa yang dia tahu kan. Ha dia dia premiumkanlah macam lestari tuan-tuan kan bahasa Poyo kan, kalau kita cakap kan. Wah. Ini baru lestari. Dia dia mem menjadikan perkataan itu sebagai kata harian kerana bagi budak yang dididik dalam bahasa Inggeris dan membaca sastra Inggeris menemui bahasa-bahasa Melayu yang indah, dia akan mempertahankannya dan dia gunakannya seolah-olah wah macam macam benda baru yang dia dapat. Ha, macam budak-budak sekarang lah dapatkan Mantap lah, apalah, gitulah Tapi dia bila dia dapat perkataan-perkataan Tek uh, klasik tu, dia akan menggunakannya Jadi saya ingat lagi uh, Bila dia cari perkataan lama warawiri tu Maksud dia apa? Dalam bahasa tek klasik Jawa Warawiri adalah orang yang tidak mempunyai arah hidup uh, Kau ni jangan ada warawiri ni uh, Jom, aku ajak kau pergi sini Ni pada warawiri ni kita pergi ke sini Jadi kami berjalan uh, Sama ada Dia masalah dia tuan-tuan Dia kuat berjalan dia, dia, dia tak ada lesen mandu banyak duit pun dia tak beli duit. Dia dia tak beli kereta. Bas dia last pukul 10. dia saya kena stay sembang dengan dia ni sampai pukul 9.40. 9.40 saya kena sembang dengan dia di CM. Daripada CM saya terpaksa teman dia jalan kaki untuk menghantar dia di Pulau Raya sebab bas dia yang terakhir untuk balik ke uh, Sungai Buloh adalah melalui uh, bas Pulau Raya. Uh, jadi ada dua cara yang kami pilih. Sama ada lalu melalui Kota Raya atau cross melalui uh, bas Tang Kelang Lama dan pintas melalui jalan Petaling sebelah dalam. Uh, jadi keluar balik ke Pudu Raya atau kamu memilih untuk melalui menjadi komplek Kota Raya uh, dan kemudian uh, sampai ke Pudu Raya. Jadi biasanya saya hanya akan berbuat sampai di roundabout dekat Pudu Raya je. Dia, dia lintas, dia ambil bas, dia balik. Janganlah saya hantar, macam hantar ke friend lah pula kalau sampai hantar ke pintu bas. Satu benda yang personally yang saudara perlu tahu tentang uh, lolok ni, dia... Luar biasa mata dia sangat tajam Bila kita jalan Walaupun saya dah teman dia minum Sampai saya dah kerja di utusan Tuan-tuan saya masih minum dengan dia Minum teh Tapi susah kita nak dapat kawan Yang bila berjalan Dia akan berhenti dan dia lihat tukang kasut Waktu tu orang-orang Pendatang daripada Indonesia Ramai jadi je tukang jahit kasut Siapa yang duduk lama KL Tahulah kan sepanjang depan kota raya tu Bawa pergi ke bangunan cahaya suria kan Ramai orang uh, uh, tukang kasut kita akan melepaskan pandangan begitu je tuan-tuan. bukan itu yang akan menyentuh perasaan kita. Tapi bagi dia dia boleh berhenti dan tengok. Jadi saya ingat dia duk terfikir nak jahit kasut ke apa ke sebab lolok ni pakai semua barang murah tuan-tuan. Dia tak reti pakai barang mahal. dia pakai kasut sarung apa yang ada jeans. Dia ada satu dua bukat. Dia dia datang daripada aliran hipis ni bukat ni perkara biasa dia pakai. Bila dia tengok orang-orang dia akan berhenti Dan dia akan mula cakap. Masa tu dia beritahu lah, Buruk-buruk uh, Maksis pun uh, Maksis mempunyai fikiran supaya Di tengah-tengah gedung orang kaya ni uh, Tak ada orang yang menjadi tukang jahit kasut Bila kita lintas lagi kita jumpa orang punya kacang kuda dia akan berhenti pula uh, Dia akan mula bercakap lagi Jadi hinggalah tahun saya rapat-rapat dengan dia tuan-tuan Saya tak boleh lepas daripada satu ingatan Yang sampai sekarang pun kalau saya pergi tengok benda-benda uh, miskin eh, <coughs> Yang menggambar kepapaan manusia dalam dunia mencari rezeki saya akan pinjam mata dia. Sebab dah lama kita kawan kan. Saya akan tengok lama dan saya akan ada sikit lah fikir cara lolok. Uh, beginilah bagaimana uh, ekonomi uh, menjadikan uh, sebahagian daripada, daripada manusia menderita di bawah tapak kaki yang sama ketika... Maksudnya di bawah tapak kaki orang kaya. Kan bangunan-bangunan besar orang kaya duduk. Uh, di tepi-tepi bangunan orang kaya tu lah orang miskin akan uh, uh, tumpang mencari rezeki menjadi pencuci sampah, cuci longkang atau apa. Itu dia mengajar saya tu. Kerana uh, dia dipengaruhi oleh sosialis agak lama berbanding saya masa itu saya masih green sosialis bila saya datang Kuala Lumpur 87 tu saya masih sangat hijau dalam aliran sosialis uh, tapi itulah pandangan mata yang membantu dia uh, melihat banyak benda uh, dan lagi satu tuan-tuan uh, kenapa lirik-lirik dia mempunyai kegembiraan yang luar biasa uh, kalau kita tengok dalam Ella 901 90120 saya lupa album Ella New York tu Ha, itulah album yang saya anggap bahawa uh, bahagian diri Lolok telah uh, mencapai kemuncak dalam hidup dia itu kegembiraan. Sebab kalau tengok 87, album tu keluar 1962. Saya rasa di mana Lolok menulis 9 daripada 10 lirik dalam uh, album Ella tu. Yang Ella terbitkan di New York tu. Saya rasa ada Steve Vai kot uh, undangan uh, dalam tu. Uh, itulah yang saya pertama saya terkejut bila dengar lagu Rama Rama. Ha, baru saya tahu eh rupanya oh, lirik-lirik dia telah menuju pada kegembiraan. Yang saya fikir kata itu mungkin zaman percintaan dia tuan-tuan Sebab dia uh, berkahwin dan kemudian 94 dia dapat uh, anak Berkahwin dengan Eri tu uh, Saya fikir itu adalah zaman yang pertama Yang mana saya melihat uh, satu adalah teknik tulisan dia berubah Metafora dan juga apa ni pemilihan kata-kata diction dalam lirik-lirik uh, dia berubah sama sekali uh, Menjadikan uh, kuasa prerogatif dia ke atas hal-hal yang positif dan stamina hidup meningkat dengan luar biasa jika uh, siapa pa, tengok karya-karya uh, Lolok uh, Album Ella 90101 Album tu saya lupa Yang 9 daripada 10 lirik tu ditulis uh, oleh uh, Lolok uh, Lepas tu kita tengok apa Permata Apa? Permata Pembelah permata Aku dah lupa lah lirik tu Haa uh, kan uh, permata Pemotong permata Kalau saudara lihat Itu adalah Satu yang sangat mengejutkan Apabila saya lama tak jumpa dia Wah, saya lihat uh, stamina dia dalam uh, album Ella tu adalah luar biasa dan saya rasa Ella adalah orang paling bertuah kerana dia mendapat peralihan pertama a uh, lolok menoleh lirik daripada apa yang dipilih apa yang saya sebut sebagai dipengaruhi oleh unsur kiri uh, kepada lirik sebagai uh, the happiest man uh, on the earth uh, itu dalam album uh, Ella tu terkejut saya bila album tu keluar sebab uh, kerana kegembiraan dan energetik uh, dia budak hyperaktif tu Uh, saya tak boleh bayangkan di mana dia mendapat dan Tenaga dan menghasilkan album tu Kemudian dia Dah makin berumur tuan-tuan uh, Sebab dia jauh jarak dia dengan saya, dia tua saya 9 tahun uh, uh, Bukan uh, Sikit tu, uh, maksudnya Kalau orang lain tu, kalau usuk kau perasa Saya panggil abang usuk, uh, siso saya panggil abang siso Sani saya panggil abang sani Dia je yang kita tak panggil abang Walaupun jarak umur dia tu ada 9 tahun lebih tua Daripada uh, saya Ada uh, satu yang bagus ni tuan-tuan dia pun baca surat khabar Sabtu dan Ahad jadi kadang-kadang taman tu kan tak ada handphone kita nak tangkap gambar hantar kat kawan tak ada tapi satu yang bagus tu kalau lah dia nak keluar pada hari minggu petang tu dia akan gunting siap-siap simpan dalam bag sling dia tu dia akan datang dia akan keluar aku baca ni ni ni, ni. nanti dia ada ada tanda tuan dia tanda dengan apa pen highlight tu ada tanda-tanda dia simpan dia akan tanyalah dengan kita uh, macam mana perkataan tu boleh timbul macam mana Itu proses dia mencuri ilmu tuan-tuan dia pencuri yang sangat cekap tuan-tuan sangat cekap uh, dia mencuri ilmu dalam senyum dan dia boleh mencuri ilmu dengan ajak kita bertekap uh, itu menjadikan salah satu berkawan dengan lolok membuatkan saya fikir kata saya tak pernah jumpalah uh, pencuri ilmu yang hebat macam dia tuan uh, dia dia memang memang sangat luar biasa Uh, tapi itulah uh, berbual dengan dia ni tak tahan tuan-tuan adalah uh, berteka tu. Uh, tapi tak ada apa tuan-tuan dia berteka macam harap ya. Uh, rupanya berteka untuk uh, kebaikan. Jadi eh, saya tak sekarang saya tak tahan juga. Bukan tak tahan apa tak tahan orang tengok kita tuan-tuan. waktu tu kan mana ada stabang yang private minum kopi semua kedai mamak. Kedai mamak kan ramai orang. Oh dengar aku rasa perkataan ni dah tertinggal lah ni. Ini lirik ni ni ah kan pelik orang dengar di kedai kopi tu. Uh, tapi okey. Uh, sampailah yang tahun-tahun yang mengejutkan saya tu apabila uh, seorang kawan bagi tahu kata uh, lolok nak ke Mekah uh, kerana menerima tasbih uh, daripada seorang ibu kawan dia sebagai hadiah. Itu saya kata kadang-kadang uh, apa? Saya semalam kebetulan saya dengar ceramah Syekh Ali Jabir rindu dekat Syekh Ali Jabir bila dia dah kembali ke Ramatullah. Saya jumpa kebetulan satu klip Syekh Ali Jabir yang di-share di Facebook oleh seorang mengenai apa yang Syekh Ali kata. apa Janganlah kamu memandang hina kepada wanita yang melakukan maksiat. Kerana dia mungkin lebih baik daripada kamu kerana kamu tidak tahu mungkin dia bersembahyang tahajud dua rakaat di waktu malam. Hormatilah orang yang membaca quran dalam keadaan terbata-bata, termerangkak-rangkak dan janganlah kamu hina kerana dia mendapat dua pahala membaca quran Iaitu satu adalah kerana pahala dia mahu membaca quran dan satu lagi adalah pahala kerana dia menderita ketika membaca Quran. Waktu itulah barulah saya faham apa yang uh, arwah uh, marhum Syekh Ali Jabir bercakap tentang orang-orang yang dipandang mulia oleh Allah ni. Uh, saya tak fikir ada orang sanggup jumpa uh, lelok dah kata, Piyumrah lah lelok, kau kan dah banyak duit, menang nugerah selalu, juara lagu selalu, komision lirik kau banyak. Tak mungkinlah tuan-tuan ada kawan-kawan yang akan bercakap begitu uh, Tapi mengikut uh, seorang kawan saya ini adalah dia telah pergi kepada semua rumah seorang kawan Dan ibu seorang kawan ni walaupun tengok lolok datang uh, bersubang uh, raget begitu eh. uh, Lolok ni tuan-tuan jarang berarti itu kawan baik dia betul tu dia sanggup pergi rumah Dia seorang sangat privacy dan seorang yang tak suka enlarge uh, dia punya social lah Dia memang limited edition dan bila makcik ni, mak kepada kawan ni bercerita kepada dia tentang keindahan umrah ni, lolok tu bagi tahu. Kalau gitu makcik, kita pergilah umrah. Saya nak ikut rombongan makcik pergi ke umrah. Jadi, dia ambil tasbih tu dan pihak uh, dia, dia bagi tahu makcik tu, ta, dia akan nak ke umrah, nak ke umrah, tetapi ada faktor kesihatan. Makcik tu tak dapat pergi umrah. Tapi Allah pandang juga lolok ni, dia dapat pergi umrah dengan uh, rakan baik artis dia, dengan emisah tu. Waktu tu lah bila dia balik pada saya tu tuan-tuan uh, Pertama kalilah saya dapat dengar uh, Dapat lihat wajah baru lah Bila dia menceritakan kau kena pergi umrah Kau kena lihat Kaabah uh, Pada ketika dia baru balik tu Saya ingat uh, kami uh, Jumpa di Istana Budaya Kebetulan ya saya pergi tengok uh, Satu event dan dia ada dekat uh, Panggung uh, sari. tu uh, Dan dia tarik saya ke tepi uh, Kami minum di kafe uh, Istana Budaya tuan-tuan oh, Terkejut saya Oh, dia cerita nak pergi umrah. Kau kena pergi umrah. Ah saya dah tahu dia bawa balik umrah. dan dia kata kalau nak pergi nanti dia kata kita pergi ramai-ramai. Dia kata Mekah ni tempat untuk orang macam kita dia kata, bukan untuk orang pakai serban pakai lebay ni. Mekah ni betul-betul dicipta untuk orang macam kita. Ah itulah satu benda yang saya akan ingat sangat satu-satu promosi jom pergi umrah yang dibuat oleh lolok secara bersungguh-sungguh dengan penuh semangat dengan hyper dia tuan-tuan. Uh, dan kemudian saya akan sentiasa ingat lah Dia kata Mekah tu sebenarnya Allah jadikan untuk orang macam kita ni Orang macam kita ni kena pergi Mekah ni Dia kata Allah Dia kata Mekah tu sebenarnya untuk orang macam kita Kaabah tu untuk orang macam kita uh, Jadi logik dia nak bagi tahu pada saya tu uh, Dan uh, Saya terkejut lah tuan-tuan Bila uh, Dulu kami di CM ni Di atas tu ada surau lah Satu jaa <laughs> Susah jugalah budak-budak laror Nak pijak surau ni tuan-tuan Ha, tapi ada kita ada kawan, satu kawan Nama dia Syarif Syarif ni orang yang menghidupkan surau Tapi Syarif ni dia campur dengan semua orang Dia karkun tablik Untuk pertama kalilah dia kata Dia tengok Syarif bangun kan Syarif selalunya bual di meja yang lain Sebab Syarif ni dia Kalau dia bual muzik Dia lebih kepada muzik pop Melayu Indonesia Syarif ni dia tahu semua band-band pop Melayu Tahun 60-an dan 70-an Dia lebih senior daripada saya Syarif ni Arwah dah Dan pertama itulah saya tengok Dia tengok Syarif bangun dia pun bangun Aku ni dia tarik tangan kita. Dia tariklah tangan saya jom kita dia pasal syarif ni adalah penanda waktu maghrib. Itu je sebab kalau tidak kami ni tuan-tuan maghrib ke isyak ke asar ke lah di kedai kopi tu tak ada jadual pun. Azan tak dengar di kedai mamak ni. Tapi penanda waktu masjid adalah apabila syarif bangun. Apabila syarif bangun orang tahu masuk waktu tu. Syarif naik atas untuk solat. pun meninggal dah syarib ni yang kami panggil syarib penanda waktu ni kerana dia akan berada di kedai kopi minum uh, ni dia tahu tengok jam dia lima minit sebelum tu dia bangun bila dia meninggalkan tu tuan-tuan Syarif tak pernah pun ada pengikut dia bangun keluar pada restoran pergi naik semayang seorang-seorang lah. sebab Syarif yang biasanya azan sebab ada beberapa kakun tablik yang memang aktif di central market tu lepas tu dia ikut itulah pertama kali yang saya akan ingat bagaimana kami naik eskalator yang saya dah bertahun-tahun tuan-tuan tak begitu faham dah ambil semayang kat mana dekat bumbung CM tu kerana surau dia atas bumbung waktu tu Nah itulah kekaguman dia. Uh, jadi waktu orang lain menerima khabar kematian dari tahun 2008, saya berada di Shah Alam. Tak tahu tuan-tuan saya tak bersedih pada waktu tu. Saya menganggap kata alhamdulillah. Uh, kawan saya meninggal pada usia uh, 60 tahun waktu tu kalau ikut uh, daripada tahun kelahirannya. Dia lahir tahun 48 dan meninggal 2008. Ah uh, kerana saya kenal dia pada tahun uh, 87. 88 macam tu Dan saya bertekak dengan rumah dengan dia Dengan teruk dia rumah M. Nasir uh, Kerana dia menganggap lirik lebih penting Lebih besar peranan lirik daripada peranan puisi uh, Saya tak sedih uh, Ramai kawan-kawan saya pada waktu tu yang rapat dengan dia Bila saya -tu, uh, bekerja tu Ada 3-4 orang kawan rapat yang saya bawa sekali Bekerja untuk menghasilkan dokumentari-dokumentari festival ni Antara dia berada Juari Hamid, saya ingat mata Juari Merah uh, uh, Menangis kan Lepas tu Tebuan Yang sekarang adalah head of cameraman di TV Ahli Jirah, Mata Tebuan pun merah Semua orang Sebab kami sama-sama kawan Waktu tak ada apa-apa dalam hidup tuan-tuan Menjadi kutu berahak di Central Market ni Tapi saya seorang dia berasa macam Telah dia selesaikan jalan perjalanan hidup dia Dengan baik Dan saya harap satu hari Saya pun boleh selesaikan perjalanan hidup saya dengan baik Kerana saya tahu satu adalah Agamanya Kedua kecintaan dia pada isteri dia tuan -tuan. Ha, Ini bukan syuk punya cerita tuan -tuan. Lolok ni daripada uh, Mampu minum teh uh, Sampai royalty uh, 2-300 ribu setahun tuan -tuan. Uh, sampai lirik dia dibayar 2-3 ribu untuk satu lagu tuan -tuan. Uh, keluarga dia dia ada Hanya ada Eri dan anak dia uh, Ini orang yang tak lupa diri tuan -tuan. Uh, dalam hidup lolok ni satu yang saya puji eh. Wanita tak ada dalam hidup dia Dia kahwin, isteri dia, dia settle down yang ada pada dia yang dia sangat ambisius pada waktu itu adalah untuk menegakkan prinsip dia untuk membuktikan pada seorang, semua orang bekas banduan boleh melakukan apa saja untuk berjaya dalam hidup sayanglah tak ada orang menulis tagline ni. Ya. selalunya orang akan melihat lolok budak Singapura lolok budak Singapura dia tak pernah datang dengan bercakap kata aku lolok budak Singapura dia selalu bercakap dengan dengan perkataan aku nak buktikan bekas banduan boleh melakukan apa saja untuk berjaya dalam hidup. Itu saya rasa mendorong dia eksplor semua benda. Dia menjadi uh, penulis lirik. Dia jadi pelakon sebab dia baik dengan Mamat Khalid. Uh, Mamat Khalid pun suka dia tuan Kalau kita tengok uh, filem dia tak boleh lupa eh uh, lolok dalam filem Tokek Pampir tu. Uh, kemudian uh, dia jadi uh, produser dalam bidang yang saya rasa saya pun terkejut iaitu menghasilkan drama-drama alih suara dalam bahasa Melayu dia dapat kontrak daripada Astro uh, untuk drama-drama Spain drama-drama dari pemain Mexico Venezuela yang waktu tu diterjemah dalam bahasa Melayu dia dapat kontrak tu dan kemudian dia pergi ke teater dia buat macam-macam tuan-tuan kerana dorongan dia tu adalah sayanglah saya ingat satu biografi patut ditulis bahawa dalam hidup dia, dia dimotivasikan oleh ingin membuktikan kepada orang lain. Orang yang paling gagal dalam hidup. Kan selalu banduan ni dianggap orang gagal dalam hidup Dia nak buktikan orang yang paling gagal dalam hidup Boleh menjadi orang paling berjaya dalam hidup Itu kekuatan dia sebenarnya Bukan kekuatan dia seperti mana orang kata Orang Singapura yang datang dan struggle Untuk membuktikan kejayaan di Malaysia Dia tak pernah fikir dan dia tak pernah cakap pun tentang Singaporean dia Itu panjang dah saya share dengan tuan-tuan Lebih kurang dalam 40 minit Oh lain eh Uh, line kurang cantik ni uh, saya tak pasti uh, majority adalah line selcom je tuan-tuan saya tak pakai line selcom ni kita pakai line wifi ni tuan-tuan jadi tak akan bermula daripada kita eh. mungkin bermula daripada receiver siang tadi pun saya dah perasan ramai orang lock uh, ada delay uh, jadi untuk kita tak ada pasal yang dalam ni yang complain uh, komplain hanya mereka yang line selcom je saya harap audio yang kita akan load ke dalam YouTube Saudara tengok di YouTube tak ada gangguan lah Because Mahfuz ambil clean feed daripada sini Dan dia akan load YouTube secepat mungkin malam ni Ataupun esok Buku Salina tak boleh log hari ni Kita akan ada sesi log buku Salina pada Khamis Minggu depan kita ada sesi log buku Doktor Barisan Depan Buku Salina ni tuan-tuan Kami kami dua-dua saya share saja display saja kerana kami dua-dua ni memang minat Samad gila lah. ha, ha, ha memang minat gila lah dekat Pak Samad ni. Saya dengan Pak Samad ni tuan-tuan kalau jumpa tak ada cakap. Ha saya dapat jumpa Pak Samad dua tahun 2019 tuan-tuan dapat minum kopi dengan dia dekat uh, PJ Heaven gila lah berasa Bayangkanlah saya datang Kuala Lumpur dan melihat Pak Samad daripada tahun 87. Hanya tahun 2019 baru saya dapat minum sekali dengan dia bulan November tahun 2019 minum sekali kopi. Ha, saya duduk sebelah dia ha, dapat pegang dapat rasa kulit dia baju putih dia ha, cuma tak minta janggut dia untuk disimpan je tuan ha, Jadi jadi ha, lolok juga mengagumi dia dan kalau kami lah, inilah buku yang kami suka. Ha, walaupun dia adalah sebuah buku set forward stereotype ha, saya gambarkan sebab ni dia ada dua. saya tak ada buku ha, resurrection ha, yang menyebabkan kami berebut apabila arwah Malin Ghazali balik daripada Rusia Malim hadiahkan buku The Swan dan The Resurrection karya Tolstoy. Uh, Berobotlah nak baca dulu. Dan dia pula kata, tak apa. Aku baca, aku Inggeris kan bagus. Besok aku datang cerita mulut je kau. Kau tak payah baca. Uh, tak. Tak kenal. Uh, saya kenal Ibn Nasir, M. Nasir tak kenal saya. Uh, siapa yang tak kenal Ibn Nasir? Uh, mesti orang kenal Ibn Nasir tak kenal saya. Uh, sebab saya juga orang yang tak banyak Uh, kawan saya agak Bukan agak selektif Siapalah saya nak select kawan Tapi uh, ruang sosial saya memang terbatas lah. uh, Jadi Kawan-kawan lama daripada Bash uh, Bash Lolok ni semua saya kenal uh, Adalah zaman-zaman kawan merapu Kawan-kawan CM lah. Yang kemudiannya antaranya uh, Yang kemudian menjadi Nama-nama uh, besar tu Adalah Kopratasar tu semua kawan saya daripada Mula-mula di CM Uh, termasuk saya kata saya editor The Rocket a uh, DAP tu adalah kawan saya uh, apa uh, Hamidi tu uh, kawan baik saya Apa dia? buku tu. Ah buku tu nanti kita akan jual. Ah uh, uh, Rumi dah tak ada dah. Saudara so, Ah ini buku Rumi. Inilah buku yang saya kata mempengaruhi uh, lolok apabila dia beralih selain daripada Tufan Nafis uh, karya Raja Haji buku Jalaluddin Rumi yang kita pernah jual dulu tu. ini antara buku yang paling penyair yang paling lolok suka. Kita membacanya dalam BM tapi lolok dah membaca lebih awal dalam bahasa Inggeris. Ini adalah penyair kegemaran dia. Dan kami selalu kelahi sebab saya akan mengatakan bahawa a uh, Iqbal lebih hebat daripada Rumi. Rumi lahir pada tahun uh, 1207 dan meninggal pada tahun 1274. Iqbal uh, penyair kegemaran ke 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 kesukaan saya lahir pada 1877 dan meninggal pada 1934. Jadi kami selalu kelahi bab tu je kerana dia memilih Rumi, saya memilih Iqbal. dia memilih uh, Gitanjali Rabindranath Tagore, saya memilih Gibran Khalil Gibran, The Prophet. sebagai penyakit-penyakit yang kami suka dan kami berdebat mengenai kelebihan masing-masing tentang kenapa orang yang kami sukai lebih hebat. jadi itulah kelai lah, sungguh-sungguh lah tapi dia mahir betul Rumi tuan-tuan sebab dia baca zaman uh, Rumi masih lagi belum diterjemah dalam bahasa Inggeris dan Rumi tak diterjemah dalam bahasa Indonesia dia baca direct daripada terjemahan bahasa Turk ke bahasa Inggeris. Karena Rumi dikenali di barat dia. Okey? Uh, tak. Tak. Uh, dia masuk Malaysia pakai pasport Indonesia adalah. Ini bapak yang kelakar tuan-tuan ha, terror dia ha, Kalau buat filem tu lebih pada merah tuan-tuan Kalau saudara -saudara tengok merah tu 10% daripada hidup dia tu Brutal dia tu ha, Tapi dia bagus lah Dia tak pernah berbangga dengan dunia gelap dia Jadi tak ramai orang tahu tentang dunia gelap dia Kecuali saya tak tahu siapa yang tahu ni Ramai yang rapat dengan dia Mungkin uh, Joe Hari Hamid lebih tahu Joe mungkin ada tak malam ni Joe Hari Hamid mungkin lebih tahu Joe Hari Hamid rapat dengan dia uh, Irwan pernah bekerja dengan dia Irwan mungkin ada malam ni Uh, saya rasa Hamidi pun mungkin tahu banyak tentang dia. Uh, tapi satu perkara adalah dia seorang tak bercerita tentang dunia gelap dia. Not even not even sekali dia akan beritahu aku dulu macam ni, aku lah tak ada. Dia seorang yang sentiasa menganggap setiap masa adalah masa kini yang berperanan untuk masa depan. Jadi kita talk banyak ni sehingga saya pun tak tahu banyak hal-hal uh, uh, peribadi dia, dia berapa beradik apa semua. Uh, cuma saya tahu dia sayang isteri dia tuan-tuan sebab Uh, setiap kali dia nak kena bas balik Saya naik grab lah Naik cab lah Kau dah kaya kan sekarang uh, Dia kata tak boleh lah Dia kata uh, Daripada pagi keluar rumah Nanti kesian neri uh, Itu satu yang romantik tentang dia uh, Ada dalam hati ada bunga tu bukanlah benda yang pelik Kalau muncul dalam lirik dia tuan-tuan uh, Bukan aneh Ada sayang isi dia tuan-tuan Saya tu saya pernah dengar lah orang yang macam dia ni kan susah nak menceritakan apa yang tersembunyi dalam hati dia kecuali dia suka bercakap apa yang tersembunyi dalam fikiran dia eh. itu beza dia eh. ha, tapi kalau setiap kali saya hasut dia uh, untuk balik lambat eh, uh, dia akan cakap lah kesian kat eh. area dia pada pagi aku keluar ni ha, jadi dia akan balik dengan bas last pukul 10 dan jangkaan saya tu dia sampai di Paya Jaras mungkin pukul 11 lah itu ha, satu bagus dia tuan-tuan. Dia cut night life dia apabila dia berkahwin, Uh, dan dia tak malu-malu bagi tahu kawan-kawan kata saya pun dah kahwin waktu tu. Uh, tapi saya terkejutlah bila dia bagi tahu lah, tak lah nanti lambat balik sian ke Eri, Eri tunggu lama. Uh, dia balik. Uh, dan apa terancak tajuk pun uh, dia akan kelangkabut 9.45 untuk berlari ke Putu Raya ambil bas balik. Uh, itu saja. Ah uh, ada dan baik Ah uh, kenal saya fikir saya tak kenal J.S. Kevin saya pribadi saya pengagum JS Kevin gila tuan-tuan saya memang memang admire lah JS Kevin ni uh, tapi saya Amran adalah kawan baik JS Kevin sangat-sangat baik uh, saya fikir mereka kenal dalam industri tapi saya tak tahu mereka rapat ataupun tidak sebab uh, Lolok juga ada autism dia iaitu dia uh, dengan orang dia tak selesa uh, jadi saya tak tahu bagaimana dunia meluaskan dunia pergaulan dia selain daripada dalam zon kami di pasar budaya ni memang dia tak berbuah dengan semua orang dan dia akan datang dan jumpa beberapa orang dia nak cepat-cepat lari dan duduk di hujung-hujung meja dan berbuah je dia tak akan berbuah dalam korum yang besar sebab dia ada sikit shy opinion dia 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 mudah tidak berasa selesa dalam lingkungan yang dia tak selesa tapi saya rasa dia baik dengan kick di Fela Uh, Kick De Vela, Syed Azidi itu dia sangat baik dengan Kick De Vela kerana mereka sama-sama mempunyai fikiran yang sama tentang filem. Uh, dah tentulah dengan Mamat Khalid tu, dengan Abang Mamat Khalid dia sangat baik. Dia baik dengan Bob Loman. Uh, itu rakan-rakan yang 10-50 kali dia, dia lebih rapat berbanding saya. Cuma saya pilih nak cerita adalah uh, bahagian yang mungkin uh, tuan-tuan tercicir adalah bagaimana bahagian uh, kami kenal sebagai sama-sama kutu berahak yang tak ada apa-apa. Uh, dan kemudian saya bangga melihat uh, dia berjaya sebagai seorang penulis lirik, seorang uh, penulis skrip filem, uh, seorang yang memiliki syarikat uh, untuk membuat uh, drama terjemahan uh, dialog bagi drama-drama yang awal dimasukkan oleh Astro ketika Astro mula berkembang dengan saluran-saluran Melayu. Okey.